Bismillahirrahmanirrahim. Wa warada bil khabar man hafizu ayah summa nasiha azabahullah yawmal qiyamah azaban la yu'azibu ahada minal alamin. Bahasa Melayunya dan hadis mana warada khabar tu mana hadis man hafizu ayah siapa-siapa ayah sampai satu ayat summa nasiha pada dia lupa azab Allah kaya azab dia di hayat kerana tidak ada azab yang lebih besar daripada itu. Aukamakam sadakam keluarkan surah tuan.